Antara amalan dan juga kejayaan, kebahagiaan yang Abang Suhaimi kongsikan kepada kita adalah jangan tidur sebelum kita solat isyak. Kerana ada tendensi kita bila tidur, confirm kita terlajak punya. Jadi bila Rasulullah berpesan, kalau boleh, jangan. Jangan baring. Ha? Jangan berbaring sebelum solat isyak. Sebab baring aja habis. Jadi satu malam tu, satu hari tu saya baring. Dulu saya penat. Okay. Biasalah kan. Kita boleh kerja, penat. Lepaklah dulu. Buka aircon sikit, lepak. Lepas tu, kata, 10 minit. Bangun baru solat isyak lah. Alhamdulillah, solat isyak di tengah-tengah berdaya siang hari. Saya jalan langgar tiang lah kan. Saya cakap, betul lah. Tak boleh lah, tak boleh. Penat macam mana pun, kita jangan baring dulu. Solat isyak tu, kalau nak baring, kerjakan solat isyak dulu. Sebab dia punya trik tu, kita selalu salahkan setan kan. Salah setan je. Setan pun cakap, kau sendiri baring, lepas tu aku pun salah. Aku ajak kau je, betul, relax lah. Kadang-kadang kita macam take for granted solat subuh kita tertinggal ke, ataupun macam kita tak ambil kisah, tak report lah. Sekali bila come across this hadis, Rasulullah kata ini adalah petanda orang-orang munafik. Masya Allah. Aduh. Ten. Abang, saya cakap, wah ini tak boleh main-main lah. Sebab subuh dan isyak ni, dia ada kaitan dengan kita punya selamba ataupun rasa lemah, penat kita. Jadi bila kita pentingkan kepenatan kita daripada sujud kepada Allah SWT, maknanya there's something wrong with us. Zuhur, asar, takut. Tak ada hal. Maghrib lagi. Orang maghrib tahu paling. Happening. Maghrib, radio kalau buka maghrib pun jazan. Sebab apa? Bulan Ramadan selalu buka puasa. Kalau kita dah kena train. Lepas tu maghrib selalu orang tua kat kampung champion dia cakap, senja-senja maghrib balik rumah nanti kau petik daun mata juling dulu lah. Dia ingat maghrib okay. Tapi isyak, subuh, isyak tak apalah nanti dulu.